Dah lah, cara dah. Ya, ingin tengok cara mudah buat buat belak ni. Saya buang duit beli lampu baru, kita boleh buat. Gen pun boleh buat kat rumah. Mula-mula kita buat cara ketik dulu kan. Mula-mula kita tonyoh dulu. Tak mana kita nak simen, tak mana kita nak paper. Kita tonyoh dulu sama dulu. Lepas tu kita cara ketik dulu untuk tulang. Dah ni mudah lah tuan-tuan. Mudah sangat kan? Mudah sangat. Kita buang duit pergi beli kampung baru. Padahal pecah sikit lah. Pecah tak banyak malah kita kena habis banyak ratus. Mudah saja. Gosok tempat mana yang kita nak buat table cimen baru. Apabila kita tak gosok table dan cimen tak lekat. Mudah kan, mudah, mudah. Ya, kan tengok. Kalau nak tarik tik, tik ni kena perlu dah. Kalau kita tak pakai tik, aku kena bayar. Dapat tulang bagi dah. Tulang bagi dia yang tarik tip panjang ni itu kena ada kad ni. Kad apa-apa betul dah. Ini dia tarik belakang. Dah selit belakang.